Siapa sangka, di sebalik kekuatan ketenteraan dan saiz negara ini yang luar biasa, terselit beberapa fenomena aneh yang kekal tercoret di muka bumi negara tersebut. Malah ada yang wujud dan berlaku secara tiba-tiba. Bukan satu, malah sangat banyak. Tahukah anda terdapat pembentukan kawah-kawah dengan saiz sebesar hentaman asteroid dan kedalaman 164 kaki? Apa yang menghairankan adalah kawah-kawah ini bukan disebabkan oleh hentaman asteroid. Lebih misteri adalah terdapat kawah berbentuk seperti ikan pari atau berudu ini. Sekarang kita akan menjelajah negara Rusia, khususnya Siberia, untuk menggali jawapan kepada fenomena aneh ini. Apa yang menyebabkan pembentukan kawah-kawah misteri ini di Rusia? Dan tahukah anda saintis menemui virus zaman silam yang telah membeku lebih dari 30,000 tahun? Apa yang tak disangka, virus ini masih lagi aktif. Kekal sehingga akhir video ini kerana anda akan didedahkan dengan sesuatu yang tak pernah disampaikan sebelum ini. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Rusia merupakan negara yang terbesar di dunia. Negara ini berkeluasan 17 juta kilometer persegi dan mempunyai seramai 146 juta orang penduduk pada tahun 2019. Pada tahun 2014, Greg Fiske, seorang ahli geografi di Pusat Penyelidikan Iklim Woodwell, berada di Siberia semasa musim panas yang luar biasa, iaitu 32 darjah Celsius. Kemudian, beliau menerima perkabaran mengenai satu fenomena misteri yang berlaku di Siberia. Terdapat pembentukan lubang besar dijumpai di Siberia. Lubang tersebut sangat besar dan dalam dan menyerupai ciri-ciri hentaman meteor, mengingatkan beliau dengan kejadian Tunguska 114 tahun lalu. Akan tetapi, tiada sebarang laporan mengenai kejadian hentaman asteroid di Siberia. Juruterbang telah terbang melintasi semenanjung Yamal dan melaporkan lubang besar di tanah yang kelihatan entah dari mana di wilayah yang sama tempat Fiske dan rakan sekerjanya Su Natali bekerja. Sejak itu, penyelidik telah mengenal pasti lebih banyak kawah ini merentasi dua wilayah, semenanjung Yamal dan Gaida. Ia adalah sebahagian daripada tanah pamah Siberia yang dicirikan oleh lapisan tanah beku kekal tepat di bawah permukaan. Seperti mana yang ditemui oleh saintis, lubang-lubang itu yang berukuran kira-kira 65 kaki ketika mula-mula terbentuk dan ia tidak muncul secara tiba-tiba. Kawah gergasi ini meletus terlebih dahulu sebelum terbentuk, seperti lava gerakan perlahan. Tanah di Siberia menggelegak sehingga pecah, meninggalkan lekukan yang dipanggil kawah pelepasan gas. Walaupun diselubungi misteri, ramai saintis mengesyaki bahawa perubahan iklim memainkan peranan. Saintis percaya proses pencairan ubun abadi berkait rapat dengan perubahan ekosistem. Petunjuk pertama yang perlu dilakukan oleh saintis untuk merungkai misteri ini ialah menyiasat serpihan tanah yang bertaburan di sekitar lubang pertama yang dikesan pada tahun 2014. Sejak itu, penyelidik telah mengkaji landscape yang mengelilingi setiap lubang, memeriksa serpihan yang diletuskan untuk melihat jenis bahan yang mereka temui dan juga turun ke dalam kawah untuk menjangkau kawasan dalam. Imej satelit yang disusun dari kawasan sebelum letusan juga telah menggambarkan perubahan tanah yang membawa kepada setiap letupan. Setakat ini, penyelidik telah merumuskan bahawa letusan berpunca daripada gas, berkemungkinan besar metana yang terkumpul di dalam poket terpencil di seluruh tundra ini. Tekanan terkumpul dengan cepat. Bukit yang mendahului setiap letupan membesar dalam masa kira-kira 3 hingga 5 tahun dan apabila tekanan meningkat, gelembung itu meletup. Serpihan tanah dengan saiz 4.5 kolam renang Olimpik meletus. Lama kelamaan, pinggir lubang itu mencair dan mengembangkan perimeter. Apabila bahagian bawahnya dipenuhi air, menjadikan lubang yang terbuka itu menjadi tasik. Tanah yang menyebabkan pembentukan kepada setiap kawah yang dikenal pasti mempunyai beberapa persamaan. Saluran ais tebal terletak di atas tanah beku dan di bawahnya terdapat deposit berair yang kekal cair pada 10 darjah Celsius, hasil kepekatan garamnya yang tinggi. Walaupun terdapat kemungkinan permukaan berais terperangkap dalam metana dan menyebabkan tekanan letusan, penyelidik masih tidak pasti punca asal gas tersebut. Penyelidik lain membuat hipotesis bahawa perubahan iklim mencairkan tanah beku di rantau ini dan menjana metana. Apabila tumbuhan dan haiwan mati yang terperangkap dalam kesejukannya tidak membeku,
mikrob memecahkan bahan tersebut dan membebaskan metana, ada kemungkinan metana muncul dari ais di dalam tanah juga kerana gas boleh terperangkap dalam air beku. Walaupun masih tidak jelas bagaimana perubahan iklim mencetuskan pembentukan metana, ramai penyelidik berpendapat kenaikan suhu global secara beransur-ansur ada kaitan dengan fenomena ini. Penyelidik menyatakan bahawa beberapa kawah ditemui selepas musim panas yang luar biasa menunjukkan bahawa gelombang haba ini memburukkan lagi gas yang menggelegak di bawah tanah. Tapi bagaimana pula dengan kawah bentuk berudu ini pula? Apa penjelasan di sebaliknya? Lubang dramatik dalam tanah menguasai landscape Yakutia, Siberia Timur Laut dan terus berkembang pada kadar pantas. Kawah Batagai adalah kawah ibon abadi terbesar di dunia. Tetapi apa yang sebenarnya berlaku di sana? Para saintis bekerja keras cuba menguraikan rahsia iklim. Pencairan permafrost atau ibon abadi secara besar-besaran beribu-ribu tahun yang lalu menjejaskan kestabilan sistem iklim, sesuatu yang boleh berlaku semula tidak lama lagi. Bukan rahsia lagi bahawa permafrost Siberia berada di atas ais yang nipis. Tetapi salah satu kawah terbesar di rantau ini yang dikenali oleh orang Yakutian tempatan sebagai gerbang ke dunia bawah tanah, membesar dengan kadar pantas sehingga mendedahkan hutan yang lama tertimbus, bangkai haiwan yang terpelihara berusia 42,000 tahun dan lapisan bahagian bawahnya berkemungkinan berusia 650,000 tahun. Dikenali sebagai kawah Batagai, ia secara rasmi dipanggil Megaslam atau Thermokarst. Kebanyakan megaslam ini telah muncul di seluruh Siberia sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Tetapi penyelidik berpendapat Batagai boleh menjadi anomali di rantau ini. Terletak sekitar 660 km timur laut ibu kota wilayah Yakutsk. Bukan sahaja kawah itu sudah menjadi yang terbesar seumpamanya, hampir 1 km panjang dan kedalaman 82 meter, ia semakin membesar sepanjang masa. Kawah Batagai tidak mendominasi landscape, ia sendiri adalah sebuah landscape. Dinding kawah besar ini sepenuhnya diperbuat daripada ais dan lumpur. Di luar kawah Batagai, anda boleh mendengar keretakan ais walaupun dari jauh semasa ia sedang mencair. Kawah yang besar itu bermula sebagai hanya lurah kecil pada tahun 1960-an. Pemerhatian penderiaan jauh menunjukkan bahawa sempadan kemerosotan bergerak sekitar 20 hingga 30 meter setahun. Enapan yang mencecah ais dari tanah yang sentiasa beku ini terdedah kepada pencairan yang berterusan. Dalam erti kata lain, ais bertukar menjadi air yang menjejat atau mencair dan mengalir keluar manakala sisa sedimen yang tidak lagi disimpan bersama oleh ais reda. Ini mengakibatkan permukaan landscape membudak disebabkan oleh kandungan ais yang berubah-ubah dalam sedimen. Kawah Batagai ialah kawah ibon abadi terbesar di dunia. Tetapi apakah itu ibon abadi? Kenapa perlu risau dengan struktur landscape ini? Kekal di video ini kerana anda akan dikejutkan dengan sesuatu yang tidak disangka. Permafrost mengikut definisi merujuk kepada tanah yang kekal di bawah 0 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 2 tahun berturut-turut. Secara ringkas, kita boleh mentakrifkannya sebagai tanah yang sentiasa kriotik. Istilah kriotik lebih baik daripada beku yang membayangkan kehadiran ais mencadangkan suhu tanah di bawah 0 darjah Celsius. Sebenarnya, ais tidak diperlukan untuk bercirikan ibon abadi, yang sebaliknya ditarifkan secara eksklusif oleh keadaan terma tanah. Tahukah anda apa akan terjadi jika ibon abadi ini mencair? Pasang telinga anda dan fokus, kerana anda akan mendengar sesuatu yang agak menakutkan. Pencairan permafrost boleh mengakibatkan kehilangan rupa bentuk muka bumi, seperti yang dilihat dalam imej ini, di mana sebahagian daripada tebing pantai di sepanjang Groom Point, Alaska telah runtuh ke dalam lautan. Para saintis beralih kepada gabungan data yang dikumpul dari udara, darat dan angkasa untuk mendapatkan gambaran yang lebih lengkap tentang bagaimana perubahan iklim mempengaruhi kawasan beku planet ini. Terperangkap dalam permafrost bumi, tanah yang kekal beku selama sekurang-kurangnya 2 tahun adalah kuantiti gas rumah hijau, mikrob dan bahan kimia yang tidak terkira, termasuk DDT racun perosak yang kini dilarang. Apabila planet ini menjadi panas, permafrost mencair pada kadar yang semakin meningkat dan saintis menghadapi pelbagai ketidakpastian apabila cuba menentukan kesan potensi pencairan. Pencairan ibon abadi telah menyebabkan lubang benam gergasi, tiang telefon tumbang, jalan dan landasan rosak serta pokok tumbang. Lebih sukar untuk dilihat ialah apa yang telah terperangkap dalam campuran tanah, ais dan bahan organik mati.
berpotensi menyebabkan peningkatan kesan rumah hijau. Penyelidikan telah melihat bagaimana bahan kimia seperti DDT dan kuman, sebahagian daripadanya telah dibekukan selama beribu-ribu jika tidak berjuta-juta tahun, boleh dibebaskan daripada pencairan ibun abadi. Apa yang saintis temui pada ibun abadi ialah virus gergasi. Ia telah dihidupkan semula di sebuah makmal di Perancis dan dinamakan Pitovirus cybericum. Virus yang telah tidur ini bingkas bangun dan menyerang sel host amoeba. Penemuan ini jelas sesuatu yang perlu dipandang berat. Ia merupakan virus Dewi berbenang DNA dengan saiz sebesar 1.5 mikrometer. Walaupun ia tidak terbukti menyebabkan sebarang ancaman pada manusia, pencairan ibun abadi akan menjadi kunci pada lebih banyak penemuan virus zaman silam. Kita tidak jauh dari penemuan-penemuan lain yang mungkin boleh menyebabkan dunia menghadap pandemik sekali lagi. Perubahan iklim adalah faktor pencairan glasier, ibun abadi dan peningkatan paras air. Apakah tindakan kita sekarang? Nantikan komen anda. Like, share dan subscribe. Astrolex signing off from space.